Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mempertemukan kita kembali untuk bersiaran pada hari ini. Alhamdulillah juga kita telah masuk tahun baru. Tahun baru Masihi iaitu 2021. Begitu pantas masa berjalan, begitu pantas segalanya meninggalkan kita. Tapi apapun yang berlaku, keimanan kita, ketakwaan kita, ibadah kita tetap kukuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Cinta dan kasih sayang kita kepada Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semakin tetap utuh dalam diri kita. Kerana nilai insan Nabi Muhammad yang telah membawa kita kepada alam-alam yang penuh dengan kejayaan, kecemerlangan dan juga ketamadun dalam Islam. Hari ini insya-Allah jamaah muslimah yang dirahmati Allah, apa khabar di luar sana? Bagaimana anak-anak dah mula persekolahan ni hari ni? Dah mula tahun baru. Dan kita dah start sibuk. Ibu-ibu di rumah, bapa-bapa di rumah, lagi-lagi pasangan muda yang baru masuk anak satu, anak dua. Yang pertama anak nak masuk sekolah darjah satu ini. Gairahnya Masya Allah. Apa pun yang kita lakukan, tetap istiqamah kita sebagai ibu dan bapa, memberi yang terbaik kepada anak-anak kita. Baik, jamaah muslimah yang dirahmati Allah. Hari ini kita bersiaran yang bertajuk Memperkukuh Azam Menjadi Manusia yang Muttaqin. Bila kita bincang pasal azam, bila kita sebut pasal azam, azam ni apa ya? Apa erti azam? Selalu tiap-tiap tahun, baik datang bulan Islam, bulan Muharram maupun datang bulan-bulan Masihi, mesti kita akan berazam. Oh, saya berazam Ustazah nak jadi anak yang baik. Alhamdulillah. Ustazah, saya berazam pada tahun ini saya nak khatam Quran dengan sekatam-katamnya. Alhamdulillah. Ustazah, saya nak jadi suami yang baik, isteri yang baik pada anak-anak, jadi role of model yang terbaik di pandangan mata anak-anak. Alhamdulillah. Azam. Yang tercetus dari bibir, tapi kadang-kadang terlaksana kat perkara itu. Jadi kat sini kita ingin membincangkan, membahaskan sedikit topik kita, memperkukuh azam. Baik, muslimah yang dirahmati Allah, kata azam secara harfiah memiliki arti atau definisi makna kebulatan tekad, tabah dan tekun. Azam. Bila saya katakan saya berazam nak kuruskan badan, dia punya azam tu macam menggegar-gegar gitu tau, nak menguruskan badan. Dapat 2-3 bulan, kadang-kadang benda tu lemau. Dah tak kuasa lagi nak jaga badan. Contoh, tak kuasa lagi nak jaga makanan, pemakanan kita main makan aja. Jadi, kat mana azam kita taruhkan? Baru separuh jalan kita dah give up, dah mengaku kalah. Jadi, azam adalah secara harfiahnya, kebulatan tekad kita dan juga tabah dan tekun. Tekun, kalau betul-betul nak kurus badan, betul-betul kita jaga. Jaga pemakanan kita, jaga kesihatan kita, banyakkan kita berolahraga di luar. Kalau tak dapat di luar, kita sekarang berzooming dalam online kita. Mulakan. Tidak semestinya kita berazam untuk kuruskan badan tu kita lari satu padang, tidak. Dalam masa 15 minit, 20 minit kat dalam rumah, insya-Allah. Pokoknya, laksanakan dengan istiqamah, dengan betul-betul kebulatan tekad kita nak kurus badan. Nak jadi ibu bapa yang baik, yang misali, yang cemerlang, kita tunjukkan pada anak kita. Kita ubah segala-galanya. Yang pada mulanya kita ada bersikap marah berkaitan dengan anak-anak ni. Maklum, emosi kita, orang-orang muda ni nak marah, nak itu, kita kontrol marah kita turunkan. Apa lagi? Kalau nak jadi kita menambahkan ilmu, kita cari ilmu sekarang. Kat dalam online ni macam-macam. Sekarang tinggal petik jari kita. Itulah azam kita adalah kebulatan tekad, tabah dan tekun. Kata-kata ini sering digunakan sebagai nama yang mencetus dalam bibir kita. Hari-hari kita cakap, wah, azam tahun baru kita nak jadi begini, nak jadi gini. Kemudian mudah-mudahan tahun 2021
kita kuatkan azam kita, menjadilah kita manusia yang muttaqin kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak akan lari jauh kita dalam berazam. Apa pun azam kita, kita akan kembali kepada Allah dan juga Rasulnya. Baik jamaah muslimah yang dirahmati Allah, menjadi manusia yang muttaqin. Bila kita dengar perkataan muttaqin, perkataan ini ada tertaktuk dalam Al-Quran, iaitu kalau kita setiap tahun nak menghadapi bulan Ramadan. La'allakum tattaqun, ayat tu berbunyi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam. Akhir ayat tu berbunyi la'allakum tattaqun. Wahai Allah, jadikan kami orang-orang yang bertakwa dalam menghadapi ujian-ujianmu dan juga menghadapi Ramadan kita ni, yang telah Engkau berikan puasa ni sebelum orang-orang dahulu dan sesudah sekarang ni. Jadi kita jaga kita punya ketakwaan kita. Bertakwa dan bersyukur atas nikmat iman dan Islam merupakan iman yang paling besar dianugerahkan Allah untuk kesejahteraan dan kebahagiaan dunia dan akhirat. Nikmat iman, nikmat Islam merupakan nikmat paling besar. Berapa ramai kita orang Islam tapi jarang melaksanakan, kurang melaksanakan perintah Allah. Kita Islam, kategori Islam, tapi kita kurang melaksanakan perintah Allah. Kita beriman. Setiap orang beriman tu orang Islam kan? Orang Islam tu orang beriman kan? Beriman. Jadi kalau kita mengatakan nak jadi manusia yang bertakin, yang mutakin dalam kita menghadapi azam kita ni, maka berpegang teguhlah kepada perintah-perintah Allah. Saya sering ulangkan, buat apa yang Allah suka, tinggalkan apa yang Allah larang. Begitu juga dengan Rasulullah SAW. Buat apa yang Nabi suka, tinggalkan apa yang Nabi tak suka. Kerana kita selalu cakap kita umat Nabi, kita hamba Allah. Maka tunjukkan kasih sayang kita, tunjukkan ketakwaan kita, tunjukkan muttaqin kita kepada Allah dan Rasul, yang kita adalah benar-benar umat yang akan disayang Allah dunia dan akhirat. Baik, setiap kali bertemu tahun baru, kebanyakan manusia akan sibuk memperbaharui azam dan tekad baru. Azam lama belum lagi terlaksana, namun mereka mengulangi tekad untuk mencapai azam baru. Sekarang dah masuk 2021. Yang 2020 punya azam agak-agak tercapai. Yang 2019 punya azam dah tercapai ke belum? 2018 punya azam dah tercapai ke belum? Jadi, tingkatan terakhir sebagai mutakin iaitu orang-orang yang mengabdi kepada Allah dan berjuang ke jalannya semata-mata hanya untuk mendapatkan redha Allah. Ini yang dia katakan azam dalam azam menjadi manusia mutaqin. Jadi kalau azam lama belum terlaksana, pelan-pelanlah kita kayu. Pelan-pelanlah kita lakukan agar azam yang baru yang kita nak bina ni jangan sampai terlepas lagi. Bak kata orang tua-tua peribahasa mengatakan jangan kejadian angan-angan tai ayam. Dia punya angan-angan tu sekejap saja, lepas tu dapat 2-3 bulan terus tak menjadi. Mudah-mudahan kita tidak termasuk golongan orang-orang seperti itu. Bila kita berazam, bila kita bertekad, bila kita nakkan sesuatu, kita akan laksanakan, kita akan buat, kita akan capai sampai kita dapat. Baru kepuasan itu datang dalam diri kita. Baik jamaah muslimah yang dirahmati Allah. Dalam surah Al-A'raf Allah berfirman yang bermaksud, dan ingatlah wahai Muhammad ketika Tuhanmu mengeluarkan zuriat anak-anak Adam, iaitu turun-temurun dari tulang belakang mereka, dan ia jadikan mereka saksi terhadap diri mereka sendiri. Sambil ia bertanya, bukankah aku Tuhanmu? Mereka semua menjawab, benar, Engkau Tuhan kami. Kami menjadi saksi. Yang demikian supaya kamu tidak berkata pada hari kiamat kelak, sesungguhnya kami adalah lalai, tidak diberi peringatan tentang hakikat tauhid ini. Surah Al-A'raf ayat 172. Allah dah memperingatkan
Setiap kejadian yang berlaku di atas muka bumi ni Allah dah beri terlebih dahulu kat dalam Al-Quran. Allah dah gambarkan. Setiap Nabi yang menjadi Rasul yang membawa kitab masing-masing Allah dah gambarkan. Contoh kita boleh ambil sejarah Nabi Muhammad SAW yang Allah nak jadikan beliau insan, Rasul di muka bumi, membawa pesanan Allah, membawa tauhid Allah ke muka bumi. Allah dah kasih dalam kitab-kitab yang Allah turunkan. Dah diceritakan. Sehingga orang-orang Nasrani mengakui akan hadir seorang lagi Rasul akhir zaman, iaitu bernama Muhammad. Sedangkan mereka belum kenal. Tapi cerita Rasulullah telah termaktub dalam Al-Quran. Begitulah bila kita nak berazam. Banyak kalimat-kalimat al-muttaqin dalam Al-Quran Allah berikan. Itu sebagai satu panduan bagi kita untuk menguatkan lagi tekad kita agar menjadi manusia yang muttaqin di hadapan mata Allah. Baik, seterusnya. Kita mulakan semangat baru pada tahun ini dengan mengimbau kembali penyaksian kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang berada di dalam ruh. Kita ni Bu, pada mulanya ada ke tak ada? Kalau ikut kajian, ikut sejarah ni, kita pada mulanya tak ada. Kenapa kita ada? Adanya kedua orang tua kita. Berlakunya pernikahan, kerana berlakunya pasangan suami isteri, maka kita dijadikan Allah sebagai roh dalam kandungan ibu kita. Kemudian kita dilahirkan. Bila kita dilahirkan, kita ada di dunia. Kemudian satu saat nanti kita ditiadakan, iaitu kita akan kembali ke rahmatullah, kembali kepada sang pencipta kita. Jadi, bila kita nak mulakan kita punya tekad untuk menjadi manusia muttaqin, mari kita mulakan semangat baru kita pada tahun ini, mengimbau kembali. Kita mengkaji balik diri kita. Penyaksian kita dengan Allah sewaktu berada di dalam roh. Semasa kita dalam bayi dalam kandungan. Kita tak bercakap. Bayi keluar dilahirkannya tak akan bercakap, hanya menangis saja. Pada waktu itu, roh sangat mengenali dan mengakui keesaan Allah sebagai Rabb, iaitu pencipta. Roh kita kenal. Sebab tu bila orang tanya, Ustazah, kalau kita meninggal Ustazah, roh kita berjalan-jalan tak kat dalam rumah ke kat mana? Kadang-kadang macam kita terperasan tu Ustazah. Bila mak kita meninggal, macam kita duduk macam gini kan, tiba-tiba macam ada satu benda jalan, lewat. Roh ni satu benda yang halus. Yang tak dapat kita manusia nak mengungkapkan, hanya Allah dan Rasul saja yang tahu. Ini tugas Allah. Jadi kita kembali Bu. Pada ketika roh telah berjanji untuk menjadi hamba Allah yang taat dan patuh. Sebelum keluar ni, sebelum Allah keluarkan tadi ni, dah janji dengan Allah, wahai Allah, saya berjanji nak jadi manusia yang taat padamu, wahai Allah. Ya Allah, saya berjanji nak menjadi manusia yang betul-betul teguh dalam agamamu. Perjanjian ini termaterai di antara manusia dengan Allah, sehinggalah manusia itu sanggup untuk memikul amanah Allah sebagai khalifah di muka bumi. Sanggup. Berjanji. Ikrar dengan Allah. Tapi apabila dah dilahirkan, kita dah menghadapi masa-masa kita dewasa, masa kanak-kanak, masa dewasa, masa kita tua, agak-agak perjanjian kita yang kita janji dengan Allah tu terbukti tak? Jadi fitrah manusia Bu, fitrah manusia di zaman mana pun, baik dahulu maupun sekarang, tetap sama, tidak pernah berganjak dari perjanjian manusia dengan penciptanya. Kadang-kadang kita mungkir. Begitu juga dengan azam. Nak jadi manusia yang baik. Saya selalu mengatakan pada anak saya tidak heran, tidak terperanjat kalau ada seorang yang akhlaknya jahat berubah kepada baik, berhijrah kepada baik. Tapi kadang-kadang kita akan rasa terperanjat bila ada yang baik kembali kepada yang tidak baik. Itu agak bercanggah sikit. Jadi saya selalu cakap dengan anak saya, buat yang terbaik, yang termampu untuk kita. Azam boleh azam, tapi azam kita yang tercapai oleh kita. Jangan sampai tiap-tiap tahun kita berazam, tetapi azam hanya tinggal nama. Nama azam ramai. Muhammad Azam ada, Abdul Azam ada. Ramai nama azam.
Tapi azam yang sebenar dalam diri kita, sebaik-baiknya kita laksana dengan sempurna-sempurnanya. Baik. Manusia yang amanah, yang berpegang teguh pada janjinya dan penyaksiannya akan sentiasa memastikan perjalanan hidup diridai dan diberkati oleh Allah dengan mencari ketakwaan, bukan kemaksiatan. Allah beri kita umur yang sekarang ni, Bu, alhamdulillah, umur kita mencapai 60 tahun, 65 tahun, 70 tahun, 80 tahun. Saya baru-baru ni buka satu video, baru 2 hari lepas. Satu video tu menunjukkan seorang bapa, seorang ayah yang menyambut hari lahirnya 100 tahun. Orang Singapura. Bila saya tengok video tu, terkesan oleh saya. Ditanya oleh pihak video tadi, bagaimana bapa ataupun atuk lah boleh kita panggil, tapi kalau untuk saya boleh panggil bapa. Bagaimana bapa menjaga kesihatan sehingga sampai dapat menjangkau 100 tahun. Bukan calang-calang umur di Singapura untuk dapat 100 tahun. Saya terkesima, terkesan apabila bapa tadi berkata, pertama, untuk panjangkan hayat kita, memang usia Allah menentukan. Panjang pendek usia kita Allah menentukan. Tapi apa yang dilakukan oleh bapa ni tadi, dia sentiasa melakukan solat duha, Bu, Masya Allah. Yang kedua, kata dia, dirikan solat malam tu. Solat malam tak kira apa saja, bangun pukul 2 atau 3 pagi untuk melakukan solat sunat solat malam. Masya Allah, Bu. Yang ketiga, katanya jaga pemakanan, jangan makan yang terlalu yang boleh mudaratkan pada badan kita. Dia ikut sunnah Nabi. Makan berhenti sebelum kenyang. Dari wajahnya saya lihat, Bu, tidak mencapai usia 100 tahun. Tidak mencapai usia 100 tahun. Dalam 80-an saya rasa. Tapi dia menyambut hari lahir yang ke-100 tahun. Masya Allah. Ini orang-orang muttaqin, Bu, saya rasa. Orang Singapura. Kita balik bertanya pada diri kita, mampukah kita untuk mencapai usia yang begitu panjang 100 tahun sedangkan Rasulullah wafat dalam usia 63 tahun. Umatku, kata Rasulullah, akan mengikut jejak langkahku dalam usiaku. Kalau ada yang umur 100 tahun masih sekarang ni, Bu, masih jumpa lagi kita ni yang Allah panjangkan usia, berarti bonus yang Allah kasih umur 100 tahun, tolak 63 tahun, bakinya saya rasa dalam 30 tahun lebih, itulah bonus bapa tadi. Yang tak disia-siakan, yang tak dibuang begitu saja, dipungut balik walaupun dah tak berdaya. Dalam video tu bapa tadi baring atas katil tapi boleh bercakap, Masya Allah. Dari riak muka wajahnya, memang tak nampak usia 100 tahun, Bu. Masya Allah. Saya syukur pada Allah, dalam usia begini Allah masih kasih kesempatan kita lagi. Sebab tu bila kita berazam, azam yang betul-betul mencapai takwa Allah, betul-betul menjadi insan yang betul-betul yang suci di mata Allah. Bukan azam kita azam dunia, tapi azam kita membawa dunia dan akhirat. Video tadi memberi saya satu inspirasi, satu semangat. Dengan melakukan solat tadi, Bu, jaga solat kita. Sampai dikata dekat dalam video dia, kalau kita jaga solat kita, Allah akan jaga kita. Saya yakin. Janji Allah tak pernah dimungkiri. Allah sentiasa, innaka la tukhliful mi'ad. Allah sentiasa tepat pada janjinya. Jadi saya menghimbau, kita selalu berjanji, kadang-kadang kita mungkiri. Bila kita mungkiri, kadang benda tu kembali kepada kita. Jadi satu gambaran yang dapat saya ambil, saya tunjukkan pada suami saya, alangkah bahagianya kalau kita bang suami isteri dapat meniti usia kita kepada 100 tahun tu, yang tak menyusahkan anak-anak. Bila dalam video tu dia tanya anak-anak berkata, bapa tak pernah susahkan kami. Sepanjang hidup dia muda sampai ketua sekarang ni, dia kalau boleh berdikari sendiri. Oleh kerana dah tak boleh bergerak sangat, dia di atas katil, maka anak-anak lain datang. Saling silih berganti untuk membantu. Ibu masih ada, Bu. Masih lagi pasangan ni suami isteri. Masya Allah.
Masih digandengkan pasangan suami isteri. Saya sekarang dah tak ada lagi mak bapak saya. Tapi bapak ni masih lagi ada isteri yang mendampingi, yang setia. Masya Allah, inilah azam dia saya rasa. Azamnya bertekad untuk mendirikan solat sunnah, terutama kata dia waktu duha pagi dan yang kedua waktu malam. Selagi boleh kita solat, kita solat. Yang seterusnya katanya banyakkan berzikir. Satu hari dia berzikir 2,000 kali, Bu. Subhanallah tu 2,000 kali. Bukan 2 kali, bukan 22 kali, 2,000 kali. Subhanallah. Ya Allah, kau panjangkan usia bapa ni tadi, wahai Allah. Dan kami ni sebagai generasi yang muda ni, generasi yang akan meniti usia ni, mudah-mudahan Allah panjangkan usia kita, dapat meniti dalam usia sebegitu, penuh dengan kebajikan, keamalan yang baik. Itu ya. Zikir kata dia. Di siang hari kata anaknya, kalau bapak tak ada buat apa-apa, dah tak boleh jalan, baring kat atas katil. Jadi anaknya dah bersihkan, bapak zikir dengan tasbih buka tangan 2,000 kali. Yang interview dengar berapa Pak? 2,000 kali. Agak terperanjat sikit. Masya Allah. Inilah Bu. Kalau Allah mencintai sesuatu, kalau Allah sayang sesuatu, kalau Allah nak memberi kepada seseorang, Allah tidak kira kasih sayang dia, Allah tetap kasih. Allah tidak pernah lokek pada hamba-Nya. Kita jangan lokek pada Allah. Baik, logiknya memang kita lupa kerana alam ini, yakni alam roh, begitu lama kita tinggalkan. Sedangkan hal yang berlaku seminggu yang lalu pun kadang-kadang kita tak boleh lupa. Kadang-kadang taruh pensel kat mana kita lupa. Taruh cermin mata kat mana kita lupa. Jadi saya rasa bapa yang umur 100 tahun ni, ingatan dia bila dia mendirikan solat yang banyak gini, ingatan dia tak lupa. Setiap apa yang diungkapkan, ditanya, dia boleh jawab dengan baik. Saya rasa Masya Allah, Allah bantu dalam minda dia. Begitulah Bu, bila kita jaga solat kita dengan baik. As-salatu ala waqtiha, kata Rasulullah, solat tepat waktu. Melainkan kalau ada benda-benda kerja yang tak boleh dielakkan, maka nak lambatkan solat, saya tak jamin, jangan lambatkan. Tapi kalau boleh kita datang haji waktu azan, kita dah start mulakan untuk solat. Berarti kita, kewajipan kita kepada Allah, kita dahulukan dibandingkan kewajipan-kewajipan yang lain. Wallahu a'lam. Baik, jamaah muslimah yang rahmati Allah. Sambutan tahun baru dengan pelbagai acara kerakyatan yang melandang belanja besar dan berkonsepkan hiburan, sepatutnya tidak harus menjadi tradisi dan budaya dalam masyarakat kita. Bagi anak-anak muda yang dah sambut hari-hari tahun baru, bukan itu caranya. Kalau dapat kita duduklah dekat dalam masjid, kalau dah dibuka sepenuhnya, tapi oleh kerana sekarang kita tak boleh, ada batas. Fasa ketiga dah buka, hanya kita 8 orang saja dekat dalam rumah diperbolehkan. Di luar-luar rumah kita kena jaga. Justru itu kalau tak dapat nak dekat masjid, kita bikin kat rumah. Panggillah anak-anak kita. Sepanjang nak meniti tahun baru ni Bu, saya rasa hari ni 6 hari bulan Januari, kita baru 6 hari menghadapi tahun baru. Jadi 6 hari ni kata orang masih fresh, masih lagi segar. Bawalah anak-anak kita dalam rumah, solat berjamaah. Kita ambil iktibar tadi sebagai bapa yang tadi umur 100 tahun. Bagaimana dia membentuk keluarga dia, bagaimana dia membina keluarga dia, bagaimana dia menjadikan diri dia tu ikon pada anak-anaknya, bagaimana diri dia sendiri dengan Allah SWT. Jadi kita bawa anak-anak kita dengan tempat yang baik. Baik. Sebagai hamba Allah yang bertakwa dan bersyukur, janganlah kita terlalu banyak bersandiwara dengan Allah. Seolah-olah kita tak ada apa-apa perjanjian, apa pun, tak perlu pun berjanji untuk setia mentaati perintah Allah. Jangan memperolok-olokkan Allah, jangan mempermain-mainkan Allah. Lagi-lagi kalau kita bersumpah, sumpah demi Allah, jangan menggunakan kata-kata Allah dalam perkara-perkara yang tak elok untuk kita lakukan. Hormatilah agama kita dengan sebaik-baiknya. Kita mungkin dapat berdolak dalik dan memperdayakan sesama manusia, tetapi tidak dengan Allah. Kita selalu dengar penceramah-penceramah berkata, dalam Al-Quran pun ada mengatakan, apabila kita meninggal dunia dan masuk kat tiang lahat, seluruh anggota kita akan dihancurkan, akan dimamah oleh binatang-binatang ataupun serangga-serangga dekat dalam tanah. Yang tinggal adalah satu, amalan kita. Amalan kita akan menjawab segala apa yang kita lakukan dekat dunia. Daripada alam roh, alam dilahirkan, hingga kita menjadi kembali kepada Sang Pencipta. Bukankah kita berjanji untuk menjadi hamba Allah yang bertakwa, yakni untuk tunduk dan patuh kepada titah perintah Allah
dan meninggalkan segala-gala tegahannya dan berjanji dengan Allah. Setiap hari Jumaat, kalau kita lihat dekat mimbar Jumaat, imam khutbah selalu menyampaikan, mimbar ingin menyampaikan, ingin berpesan, maka bertakwalah kita pada Allah dengan setakwa-takwanya, dengan sebaik-baik takwa. Tiap-tiap minggu imam khatib memberi pesanan, mengingatkan kita agar kita sentiasa dalam bertakwa pada Allah. Usia, jangan kita mengatakan, kalau saya mati Ustazah, kubur saya jawab. Memang betul. Tapi bila awak meninggal, siapa yang jawabkan? Bukan awak jawab, amalan-amalan kita yang akan menjawab segala soalan-soalan dalam kubur nanti. Baik jamaah muslimah yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu Wa Taala telah banyak kali memperingatkan kita tentang kebinasaan dan kemusnahan yang telah menimpa generasi dahulu disebabkan sikap tidak acuh dan seringkali memperolok-olokkan ajarannya. Kita tengok umat Nabi Lut, umat Nabi Adam alaihissalam, bagaimana ketika itu anak-anaknya berperang antara satu sama lain. Umat Nabi Lut, umat Nabi Saleh, umat Nabi Isa. Allah dah beri gambaran cerita ni terdahulu sebelum datangnya Nabi Muhammad SAW. Kenapa kita tak dapat mengambil iktibar dari cerita-cerita berikut? Dan berapa banyak negeri yang kami binasakan, kata Allah, iaitu tentang azab, seksa kami menimpa penduduknya pada malam hari, atau ketika mereka sedang berehat di siang hari, Allah datangkan azab. Bagaimana Nabi Musa dengan Fir'aun, Allah datangkan 7 hari berturut-turut. Datang belalang, datang kumbang, kemudian datang kutu-kutu yang merosakkan makanan-makanan. Kemudian air sungai ini menjadi air darah. Itu semua Allah memberi tanda, memberi azab. Tapi kenapa manusia tak nak melihat, tak nak mengambil iktibar ini sebagai satu fenomena dalam diri kita untuk memperbaiki diri kita. Maka tidak ada yang mereka yang katakan ketika datangnya azab kami kepada mereka, melainkan mereka berkata, sebenarnya kami adalah orang-orang yang zalim. Dalam surah Al-A'raf ayat 4. Dah datang benda tu, dah datang musibah, dah datang azab, masih lagi mengatakan apakah ini, apakah itu. Alangkah dangkalnya ilmu kita dalam mencari ilmu Allah dalam kehidupan kita. Jamaah muslimin dirahmati Allah, dalam surah Al-A'raf ayat keempat, Allah berfirman yang bermaksud, betapa banyaknya negeri yang telah kami binasakan, maka datanglah siksaan kami menimpa penduduknya di waktu mereka berada di malam hari atau di waktu mereka beristirahat di siang hari. Ini azab Allah datang menimpa. Allah tak kira nak datang siang-siang, nak datang malam-malam. Kita tengok bencana alam yang berlaku dengan banjirnya, dengan gunung meletupnya, dengan angin topannya. Ni sekarang dah bulan 12, dah musim hujan. Negeri-negeri Eropah datang snow-nya, sehingga saya diberitahu dalam berita terlalu tebal snow tu saking menutup kereta di halaman rumah mereka, saking tebalnya. Jadi inilah benda-benda yang Allah kasih. Allah memperingatkan lebih dulu. Awal-awal Allah dah ingatkan, jangan kamu lakukan, jangan kamu buat perkara-perkara yang aku tak suka, kata Allah. Jangan mengundang murkaku, kata Allah. Jangan mengundang laknatku, kata Allah. Bila murkaku sudah datang, maka azab Allah tak ada siapa yang boleh menolak. Justru itu, wahai ibu-ibu, wahai anak-anak muda yang di luar, azam kita tadi, jadikanlah kita manusia betul-betul bertakwa, mutakin kepada Allah SWT. Baik, seterusnya, tidak ada yang mampu menyelamatkan kita dari kebinasaan kecuali kembali kepada peringatan Allah. Jadilah ia sebagai panduan kita menjalani kehidupan kita pada tahun-tahun akan berikutnya. Jadi kalau kita berazam, jadi azam yang betul-betul. Dalam surah Al-Qasas ayat 58, Allah berfirman yang bermaksud, dan berapa banyak kami binasakan negeri-negeri yang penduduknya telah berlaku sombong dan tidak bersyukur dalam kehidupannya yang serba mewah dan serba senang lenang. Maka itulah dia tempat-tempat tinggal mereka terbiar,
tidak didiami oleh orang sesudah mereka dibinasakan. Kecuali sedikit saja dan sesungguhnya kamilah yang mewarisinya. Ini dalam surah Al-Qasas ayat 58. Maka jadilah kita manusia yang jauh lebih baik, iaitu memohon hidayat, petunjuk hidup yang lebih sempurna. Dengan adanya agama, dengan adanya sunnah-sunnah Rasul, menjadi pendorong, menjadi tunjuk jalan bagi kita sebagai pedoman menuju kepada ridha Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dari Umar Abdul Aziz pernah berkata, manusia diciptakan untuk selama-lamanya. Mengapa Umar berkata demikian? Jawabnya ialah kerana apabila manusia telah diciptakan buat pertama kali, dirinya akan terus hidup dan mengembara dari satu alam ke alam yang lain. Jadi Umar Abdul Aziz mengatakan, manusia ni diciptakan sebagai pengembara. Kembara ini hanya akan berakhir sama ada di syurga atau di neraka. Umar mengatakan, Umar Abdul Aziz. Di perhentian terakhir, kata Umar Abdul Aziz, manusia akan hidup berkekalan sama ada dengan limpahan nikmat atau mendapat azab buat selama-lamanya. Kemudian Umar berkata lagi, kita adalah kembara, mengembara dari alam roh di dunia, singgah sebentar di alam barzakh, belum meneruskan perjalanan ke alam mahsyar. Kita pengembara, kata Umar Abdul Aziz. Mengembara dari alam roh di dunia, singgah sebentar di alam barzakh, kemudian meneruskan perjalanan ke alam mahsyar. Setelah dibicarakan di sana, kita bakal bermukim di alam syurga yang penuh nikmat atau penghuni di alam neraka yang penuh dengan azab. Na'udzubillah. Mudah-mudahan pengembaraan kita yang Umar Abdul Aziz mengatakan kita ini pengembara, kita pengembara yang penuh nikmat, iaitu di alam syurga. Mudah-mudahan Allah jauhkan kita sebagai pengembara yang menghuni di alam neraka yang penuh dengan azab. Sebab tu kebanyakan kita berdoa pada Allah, Bu. Maka carilah hidayat, sangat penting buat manusia. Lebih penting dari sebuah kompas untuk seorang pengembara. Hidayat tu penting daripada kompas. Kompas petunjuk jalan. Hidayat ni adalah petunjuk kita dunia dan akhirat. Tanpa hidayat, kembara manusia di dunia akan hilang arah, dan apabila hilang arah di dunia, kebinasaan akan menimpanya selama-lamanya. Allah Subhanahu wa taala mengajar hamba-Nya agar sentiasa meminta hidayah. Ingatlah, sesuatu yang diperintahkan secara khusus oleh Allah, pasti ianya amat penting. Kalimah keramat, ihdinas siratal mustaqim. Kalimah keramat, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Kalimah ini diulang-ulang sebutannya sebanyak 17 kali dalam surah Al-Fatihah setiap kali kita mendirikan solat 5 waktu sehari semalam. Ihdinas siratal mustaqim, wahai Allah, tunjukkan kami jalan yang lurus. Dalam kita mengejar azam, dalam kita mencari azam, dalam kita berbulat tekad mengukuhkan azam kita, ihdinas siratal mustaqim, jadikan kami, wahai Allah, hamba-Mu yang berjalan yang lurus. Lurus kepada mana? Kepada jalan-jalan Allah yang benar, yang diridai Allah dunia dan akhirat. Baik, sebagai penutup dari saya, ini kata orang, pembuka pada hari kita pertama dalam kita berkuliah tahun baru 2021. Sebagai penutup, walaupun apapun halangan yang akan datang menimpa kelak, jangan mudah berputus asa dan yakinlah pada diri bahawa anda boleh. Yakin. Kalau kita bertekad nak kurus badan ke, nak kurang makan ke, nak exercise ke apa, jadikan azam tu azam yang penuh dalam cabaran dari kita. Jangan kita hanya separuh-separuh. Pada mulanya kita wangi, akhirnya kita kendur.
Saya tutup lagi. Walaupun apapun halangan yang akan datang menimpa kelak, jangan mudah berputus asa dan yakinlah pada diri bahawa anda boleh melakukan. Akhir kata, berazamlah dengan baik, terutama dalam aspek kesihatan dan juga keimanan kita, agar kehidupan kita pada tahun 2021 menjadi lebih sejahtera. Semoga Allah membimbing kita untuk menjadi manusia-manusia yang bertakwa dan juga muttaqin. Amin ya rabbal alamin. Inilah doa kita, Bu. Tak ada lagi doa yang kita mohon pada Allah. Hanya tangan ini yang dapat menada setiap hari kebaikan pada Allah. Sebab tu dalam doa kita, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, berikan kami kesejahteraan, berikan kami kemuliaan, berikan kami kesihatan, berikan kami kebahagiaan dunia dan akhirat. Allah tak minta kita kejar dunia, lupakan akhirat. Allah tak minta kita kejar saja akhirat, lupakan dunia. Allah kasih kita dalam doa saja, Allah dah kasih kita seimbang. Bukan dalam pemakanan, bukan dalam kesihatan, dalam doa saja Allah dah kasih kita seimbang. Carilah ilmu, galilah ilmu Allah dalam Al-Quran. Inilah yang azali. Apabila anda sedang berduka lara nak mencapaikan azam sebagai manusia muttaqin, maka inilah perjalanannya. Banyakkan baca Quran. Kalau tadi berazam nak khatam Quran pada tahun ini, mulakan. Walaupun anda membaca dalam merangkak, insya-Allah Allah akan bantu kita. Akhir kalam, sama-sama kita tutup dengan tasbih kasarah. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita hamba sebagai yang bertakwa pada Allah SWT. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Yang baik datang daripada Allah SWT. Yang serba kekurangan datang daripada diri saya sendiri. InsyaAllah bertemu lagi kita pada di siri yang akan datang. Bersiaran kita melalui digital, dekat di hati kita. Akhir kalam, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.